Awan irlah. Ini power ni tengah main dulu ni. Ini macam nak kena tarik dia pun nanti tengah ni. Nampak ni. Oh, abang tengah tarik ruhu ni. Power ni besar ni. Oi, pelan sikit. Relax. Bagi dia rehat sikit. Tak, tarik ke belakang. Rombar, elitro. Ayo, lepas. Jangan. Elitro. Cun, second big, brother.